di dalam era kerajaan Trump yang mengamalkan pendekatan politik I alone can fix it atau saya boleh memperbaikinya sendiri Biden pula mengambil pendekatan kebersamaan dan bertolak ansur sehinggakan ahli demokrat sendiri bimbang akan Biden tidak berusaha sepenuhnya untuk memenangi hati pengundi Namun, akhirnya Biden telah berjaya memenangi pilihan raya presiden dengan mengalahkan Trump yang dikatakan paling sengit dan paling ramai pengundi dalam sejarah sejak tahun 1900 Namun begitu, Kerajaan Trump sebelum ini tidak boleh dinafikan membawa beberapa hasil positif kepada rakyat Amerika. Pada awalnya, ekonomi berkembang dan beliau berjaya menawarkan banyak peluang pekerjaan dalam perindustrian. Akan tetapi, dalam masa Trump menaikkan ekonomi, kredibiliti beliau telah jatuh disebabkan caranya memerangi pandemik yang telah menyebabkan kehilangan pekerjaan rakyat Amerika sehingga lebih 11 juta dalam hanya 8 bulan yang lepas. Kegagalan Trump yang paling besar ialah tidak mampu membina satu pasukan yang bekerjasama. Kerajaan dan mereka adalah sangat besar dan tidak boleh dipimpin tanpa pasukan yang hebat. Jadi, video kali ini kita akan melihat bagaimana Joe Biden berjaya mengalahkan Trump. Teruskan menonton! Nama penuh beliau ialah Joseph Robinette Biden yang dilahirkan pada 20 November 1942 yang ketiga ini berumur 77 tahun. Dibesarkan di Scranton, Pennsylvania dan keluarga Irish Catholic Apabila bandar Scranton mengalami kemerosotan dan kehilangan pekerjaan, keluarganya berpindah ke Delaware, apabila Biden berumur 10 tahun. Biden menjadikan Delaware sebagai tempat untuk menaikkan karier beliau dalam politik. Pada usia muda, Biden bekerja sebagai lifeguard di tempat beliau, di mana majoriti penduduk adalah berkulit hitam. Ini membentuk keperibadian beliau untuk menjadi lebih sensitif dengan isu ketidaksamaan dan menguatkan cita-cita politik beliau. Apabila tamat belajar, Biden pulang ke Delaware dan bertugas sebagai peguam dan kemudiannya menceburi politik. Beliau dilantik menjadi senator pada tahun 1972 ketika usianya 29 tahun dan menjadi senator kelima paling muda dalam sejarah. Biden menjadi naik presiden kepada Presiden Barack Obama selama dua penggal dari tahun 2009 hingga 2017. Digelar dari golongan pertengahan middle class Joe akan tetapi Biden merupakan seorang jutawan. Pendapatan beliau bertambah hasil dari keuntungan besar penjualan buku. Biden menulis buku pertamanya mengenai kehilangan anak beliau disebabkan kanser dan menjadi buku terlaris pada tahun 2017. Strategi Kemenangan Biden Dalam setiap pilihan raya yang diadakan, sememangnya akan berlaku persaingan sengit sehingga akhir dan strategi utama adalah mendapat kemenangan besar dari yang sebelumnya. Ini boleh dilihat pada pilihan raya Amerika Syarikat pada 2016 di mana rakyat tergamam dengan kemenangan Trump yang ketika itu mendominasi perhatian media. Trump dilihat sangat gah dan tidak penat di media-media. Maka terdapat nasihat-nasihat yang menyatakan untuk mengalahkan Trump dalam era politik berpaksikan media sosial ini. Seseorang calon mesti mempunyai agenda tersendiri dan bijak dalam mengalahkan Trump yang sangat suka menguasai perbualan. Calon pesaing harus melawan Trump di dalam media sosial seperti Twitter, Reddit, Facebook dan YouTube. Tetapi bagi Biden, beliau tidak mahu bertanding dengan cara tersebut. Sehinggakan New York Times ada menulis tajuk Biden is losing the internet. Does that matter? Pada April, waktu itu Biden hanya mempunyai 32,000 pengikut di platform video terkenal YouTube berbanding calon-calon parti Demokrat yang lain semasa persaingan awal dan kurang 300,000 untuk menyaingi Trump. Pada bulan Mac dan April, ramai individu mengkritik sepatutnya Biden keluar dan berjumpa ramai penduduk setiap hari mereka menyatakan Biden bagaikan tidak dapat dilihat. Akan tetapi penasihat senior Biden memberitahu bahawa rakyat tidak perlukan Trump versi 2.0 dan bukannya versi demokrat Trump. Mereka perlukan presiden yang baru. Oleh itu, strategi terbaik untuk menyaingi Trump ialah dengan membawa ciri-ciri presiden yang tiada di negara pada waktu itu. Trump menjalankan kempen bilahan raya dengan sangat ekstrim di atas talian dengan memfokuskan isu yang mengelirukan untuk ditafsir walaupun oleh wartawan politik profesional. Trump menggunakan cara membangkitkan kemarahan, negatif, merisaukan dan mengelirukan yang hanya menunjukkan sikap beliau yang agak pelik dan obses. Trump juga menggelar Biden sebagai terlalu tua dan lemah dan memanggil beliau Sleepy Joe. Usaha Trump untuk terus membuatkan Biden tidak selesa dapat dilihat dalam perdebatan presiden peringkat nasional yang sangat agresif pada September lalu dan pelbagai respon berlaku dengan pelbagai kritikan mengenai cara Trump yang tidak menghormati lawan. Biden pula mengamalkan kempen pilihan raya yang positif dengan harapan dapat memenangi undian pengundi yang membenci Trump dan mahu memilih calon presiden yang berbeza pada waktu itu. Trump pula berkempen untuk membawa isu bertujuan memecahkan rakyat dan membahagikan negara kepada dua parti dengan harapan beliau untuk mendapatkan bahagian yang lebih besar sekurang-kurangnya untuk undi Electoral College. Biden mengadakan kempen yang sederhana dan apabila negara terus dilanda pandemik, kempen berkurangan dan beliau mengurangkan pertemuan awam Ahli Demokrat juga risau dengan cara tidak agresif Biden dalam berkempen manakala Trump mengadakan sidang media setiap hari hadir di perhimpunan untuk menang di mata rakyat. Akan tetapi, Biden masih yakin dengan strateginya dan menyatakan lebih banyak Trump berucap lebih bagus untuk pihaknya. Biden tahu bahawa rakyat Amerika sudah bosan dengan cara Trump yang kuat dan lantang. Rakyat penat dengan rungutan dan pertikaian yang mewarnai politik di media sosial oleh itu, strategi Trump dahulu untuk kemenangan pada tahun 2016 telah mengakibatkan kekalahan pada tahun 2020. Mampukah Biden membawa perubahan? Isu domestik seperti wabak pandemik, isu bangsa dan cabaran ekonomi sudah tentu menjadi cabaran utama untuk diperbaiki. Dan sebagai tambahan, kerajaan baru gabungan Biden-Harris ini juga diharap dapat membuat perubahan penting dalam hubungan antarabangsa. Kerajaan baru Biden akan menjalinkan kerjasama semula dengan sekutunya di barat dan juga negara timur seperti Jepun, Korea Utara dan Australia. Dari sudut pandangan China pula, Biden dianggap sebagai restorationist yang akan memperbaiki hubungan Amerika Syarikat dengan China. Ini adalah berlainan dengan kerajaan Trump dahulu yang tidak mempedulikan sekutunya. Walau bagaimanapun, cabaran utama ialah memulihkan imej buruk Amerika. Hubungan dengan badan antarabangsa terutamanya transatlantik Eropah perlu dibaiki keahlian Amerika Syarikat dalam NATO dan TPP mungkin akan menjadi lebih baik. Selain itu, kepimpinan Amerika Syarikat dalam UN juga menjadi agenda penting. Ini adalah kerana dalam tempoh 4 tahun pimpinan Trump, Trump tidak mengendahkan banyak badan antarabangsa dan mengugut untuk meninggalkannya. Dalam cita-cita beliau untuk menjadikan Amerika negara hebat bagi rakyatnya telah memberi kesan kejatuhan hubungan antarabangsa Amerika. Biden juga menyatakan pendirian bahawa kerajaan baru beliau akan komited membantu WHO kembali setelah Trump mengundurkan tanggungjawab Amerika Syarikat dalam badan itu sejak Julai tahun lepas. Peruntukan dari Amerika Syarikat untuk tabung WHO sangat penting untuk melawan COVID-19 dan penyakit-penyakit lain di seluruh dunia. Oleh itu, penyertaan semula dan komitmen Amerika Syarikat dapat membuka jalan negara ini menyertai fasiliti antarabangsa COVAX yang ditubuhkan untuk penyelidikan dan pembangunan vaksin coronavirus. Kesimpulannya, pentadbiran Amerika Syarikat yang akan dipimpin oleh Presiden Biden menggalas tugas besar dalam menyatukan komuniti antarabangsa dan juga perlu mempunyai visi dalam memajukan negara ini yang sedang bergelut. Ini memerlukan gabungan kepimpinan, fleksibiliti dan keazaman. Dalam tempo ini, kita melihat dunia sedang bergelut terutamanya dari segi ekonomi kerana impak coronavirus memberi kesan yang sangat buruk dengan kemenangan sebagai presiden Amerika yang ke-46 pastinya rakyat Amerika khususnya ingin sesuatu yang baru dalam menjadikan Amerika kembali menjadi kuasa besar dunia terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe jumpa lagi